Pendidikan Teo Ni Ching berkata pihak sekolah perlu meningkatkan beberapa kemudahan bagi membantu pelajar yang memerlukan keperluan khas. Pada masa sama, guru bertanggungjawab terhadap program pendidikan khas integrasi PPKI disaran menyediakan pelan pendidikan individu bagi melihat kemajuan serta menilai pencapaian setiap pelajar keperluan khas terbabit. Maksudnya kita perlu memberi akses yang sama rata untuk murid-murid yang berkeperluan khas ini. Dan untuk sekolah-sekolah, kita memang sudah memberi arahan ataupun nasihat kepada mereka. Mereka boleh guna inisiatif sendiri untuk membantu murid-murid berkeperluan khas ini. Seperti kalau murid itu berkeperluan khas, jadi mereka boleh pindah bilik darjah itu ke tingkat bawah. So that it's easier for them to access to the classroom. Dan selain daripada itu, kalau sekolah itu tak ada tandas untuk OKU, izinkan murid-murid itu untuk gunakan tandas-tandas guru. Dan kita juga akan menyediakan rem untuk memudahkan murid-murid yang berkeperluan khas ini untuk datang ke sekolah. Beliau berkata demikian selepas melawat pelajar program pendidikan khas integrasi PPKI di Sekolah Kebangsaan Taman Putra Perdana di Puchong.